Saya rasa tak perlu kita pergi secara detail ke arah itu. Usul undi tidak percaya adalah mengikut usul yang biasa di dalam standing order. Ada dua cara, sama ada usul 14 hari ataupun usul tergempar. Mekanik itu boleh berlaku di dalam dan di luar dewan seperti yang saya sebut, kerana ada peruntukan perlembagaan yang menetapkan kalau boleh dibuktikan seorang Perdana Menteri itu telah hilang sokongan majoriti ahli Dewan Parlimen, ahli Dewan Rakyat, maka dia hilang jawatan lah. Yang itu boleh dibuat sama ada usul dalam Dewan ataupun cara-cara lain. Seperti di Perak. Seperti pernah berlaku di Selangor. Di Perak dan di Selangor pun. Jadi bagi saya, let's leave the mechanics and the details to the later date. Yang paling penting sekarang ialah the political leadership of the country, especially from opposition parties, must be seen to be leading and put the interest of the rakyat above everything else. Kita tidak boleh membiarkan negara ni terus dengar berita tiap-tiap hari siapa nak kena tahan, duit mana masuk, Najib nak buat apa. It's not helping. We need the political leadership. And with that political leadership, dan sekarang ini dengan Tan Sri Muhyiddin dipecat, you know, kita bagi sekarang rombakan kabinet. Kita nak bagi mesej itu jelas kepada kawan-kawan daripada semua parti, terutamanya ahli parlimen daripada Barisan Nasional. Put everything aside, kita tumpu kepada kerajaan peralihan. Put the country back on track. Selamatkan Malaysia. Selamatkan Malaysia. The rest tu, I think the mechanic semua itu boleh kita perhalusi melalui jalan perlembagaan. Kita juga tidak mahu rakyat mempermainkan dengan mengatakan kabinet akan dibentuk kabinet jolo. Itu kita tidak maulah dipersendakan seperti itu rupa. Ada lagi soalan? The talk about vote of no confidence has been going on for the last 1.5 years. Everyone claims and there are here and there. If you are an MP in Dewan Rakyat, basically you keep saying siapa is that, you know. But no one has made it a firm move to start and expedite a move of a vote of no confidence against Dato' Sri Najib. And that's, I think, the significance. When kita berbincang hari ini, kita rasakan it's not going to happen from UMNO. If you are expecting a vote of no confidence daripada UMNO against Najib, it's not going to happen. So let's start the ball rolling daripada ahli-ahli parlimen dan pimpinan ketiga-tiga parti ini, dan kita tengok, let's see how it goes from here. Kenapa dalam keadaan ini kira kritikal juga sebab mungkin tidak percaya. Kenapa tiada usaha untuk masukkan juga ahli parlimen PAS, walaupun ya, kadang-kadang dia tidak satu hala dengan tapi kenapa adakah ini antara tindakan awal PKR untuk menyingkirkan PAS daripada sekarang? Ini soalan berita harian. Jadi sekarang itu begitulah. Jadi saya faham itu soalan berita harian, jadi saya tak jawablah soalan berita harian. Tapi seruan ni untuk semua ahli parlimen. Kita tidak menolak. Kenapa tidak ada pembabitan ahli PAS dalam ni? Adakah mereka tidak dijemput, tidak diajak, atau macam mana? Atau sebenarnya mereka tak mau join? Itu kena tanya mereka. Kita buat jemputan. Kita buat jemputan terbuka kepada semua. Kita buat inilah kenyataan dia. Kenyataannya ialah kita merasakan perlu ada satu pimpinan politik yang tegas untuk menangani krisis yang sedang berlaku ini, dan kita jemput semua yang berkongsi pendapat bahawa kita perlu jumpstart dengan ada transition government ini. Mana-mana ahli parlimen yang bersetuju boleh menyertai untuk mengadakan satu undi tidak percaya kepada Dato' Sri Najib Tun Razak. Dan kita bermula dengan mereka-mereka yang kita tahu bersetuju dengan pendirian ini, dan selepas itu kita membuat jemputan kepada semua tanpa menolak. Banyak-banyak kata kita bermula dengan bersetuju. Macam mana YB boleh yakin bahawa ahli PAS yang lain tidak setuju dengan kita? Tak kata dia tak setuju. Kita tahu kita setuju. Yang kita tahu setuju tu yang dipanggil. Yang tak bererti yang tak dipanggil tu tak setuju.
Okey, ada lagi yang lain? So far, kerampas berapa banyak lagi? No. We start this morning only. We can count after 1 minute after the press conference. Begini ya, kalau sebelum ini, segala perbincangan mengenai undi tidak percaya dan lain-lain ini semua perbincangan dalam kelambu. Dibuat di belakang-belakang. I think for a start, we want to start, you know, open. A new political culture. Let's make it very open. We want to get rid of Datuk Seri Najib Tun Razak. And we want people to do it, dan pimpinan yang lain to do it secara terbuka. Tanpa ada kepentingan apa-apa, back dealing semua tak nak. Jadi sebab itu kita telah buat satu desakan dan juga jemputan terbuka. And I think we take it from there. We'll go back to our respective parties, berbincang. Kemudian saya pasti ini akan mempercepatkan sebarang usaha ke arah undi tidak percaya. The number semua itu of course will have to be discussed behind closed doors lah. Kita tak boleh nak umum seorang-seorang. That's not how it's going to happen.